Okey, bersama saya sekarang ada sabun pembersih muka daripada Cosway, iaitu Lialan Vital Phyto Bar. This one is barangan Cosway yang akan lepas ni dah tak akan ada dah lepas ni. Cosway dah macam surrender nak sabun jual, ataupun Cosway nak keluar yang versi baru untuk sabun buku cuci muka ni. This one made in Korea, which is great. Sebab itulah harga dia premium juga. Biasanya harga sabun buku ni RM40 untuk 30 gram tak silap saya. Dan this one saya dapat masa dia pre-offer lah, sebabnya penghabisan stok kan. So jadinya semua, kalau bila item tu dah dekat dia punya tarikh luput dia, jadinya harga dia menjadi mampu milik lah. So bagi kami yang tak berkemampuan beli sabun buku ni masa dia harga biasa hari tu, so dia boleh beli jugalah, alhamdulillah. Walaupun sebab harga asal dia mahal, so bila harga dah murah, so mana kita grab kan? This one is special. Sabun buku ni special sebab dia ada dia punya bekas dia. And ni dia dalam wrapping dia. Saya nak cuba test either dia masuk air ke tak kalau saya celup this one. So let's go. Okay, let's go. Oops. Masuk air tak? I guess tak. Right. Macam tak. Okay, I guess tak. I guess dia tak masuk air. I guess tak. Yeah, I guess dia tak masuk air. Okay, hold on. Guys, dia tak masuk air walaupun saya celup air tadi. So, alhamdulillah. Okay, this one. Okay, buka satu tangan ni macam complicated sila this one. So, okay. Wah, cute. Anyway, this one is cute anyway. Focus. Okay, boleh lah. Okeylah, memang cute jugalah. Walaupun this one 30 gram, 30 gram. And this one is pricey lah. Moju dapat beli masa dia offer. And then, ya Allah, kecilnya, ya Allah. Kecilnya. Maybe kalau pas masa offer je beli sabun buku kecil macam ni. Kalau beli untuk, kalau beli pun beli masa offer je lah. Kalau beli biasa macam tak, sebab tak berbaloi. Sebabnya baik beli sabun muka, baik beli cuci muka biasa, like simple ataupun yang low pH cleanser yang ni lah. So baik better that one sebenarnya. So okay,